بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسول لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني وأخواتي في الله عزني الله وإياكم جمعية تأليم yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dimanapun Anda berada. InsyaAllah ta'ala kita pada hari ini akan sambung pelajaran kita, iaitu menghidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan. Masih lagi dalam bab berkaitan dengan bacaan ketika bangkit daripada rukuk. Silakan bagi yang mempunyai buku, buka muka surat yang ke-119. 119. Bacaan-bacaan ketika bangkit. Oh, ini sudah ya. Minggu lepas ini sudah. Muka surat yang ke-120. Muka surat yang ke-120. Baik, ikhwani wa akhwati fillah azani Allah wa iyyakum. Dalam buku ini dijelaskan bahawa dalam ketika kita bangkit daripada rukuk, di sini ada beberapa bacaan, di antaranya sebagaimana yang sudah kita pelajari bersama pada minggu lepas. Di antaranya adalah Rabbana lakal hamd. Rabbana lakal hamd, ini paling pendek sekali. Ataupun Rabbana walakal hamd. Ini kalimat yang kedua. Ataupun yang ketiga, Allahumma Rabbana lakal hamd. Yang keempat, Allahumma Rabbana walakal hamd. Ini keempat bacaan yang kita baca apabila kita bangkit daripada rukuk. Dan ini kalimatnya paling pendek sekali. Baik, kita buka muka surat yang ke-120. Dari empat lafaz ini, lafaz yang disebutkan tadi itu, satu di antara adalah zikir minimum yang harus dibaca ketika bangkit daripada rukuk. Ada pula beberapa hadis yang menunjukkan lafaz tambahan atas keempat lafaz di atas. Ini ada lafaz tambahan ni. Kalau kita nak baca pendek, boleh kita baca Rabbana lakal hamd. Sudah. Rabbana walakal hamd ataupun Allahumma Rabbana lakal hamd. Atau Allahumma Rabbana walakal hamd. Ya. Ada pula beberapa hadis yang menunjukkan lafaz tambahan atas keempat lafaz di atas seperti yang pertama. Ini sigat dia. Ada tambahan lafaz pada bacaan tadi. Yang pertama, hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dari Rifa'ah bin Rafi' Az-Zuraqi. Beliau berkata, Rabbana walakal hamd, hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih. Wahai Rabb kami, dan segala puji hanyalah milikmu, suatu pujian yang banyak, baik dan diberkahi. Apabila kita menjadi makmum, lalu kita mendengar perkataan imam, imam berkata setelah dia bangkit daripada rukuknya, Sami Allahu liman hamidah. Maka sebagai makmum kita menjawab, Rabbana walakal hamd, hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih. Yang kedua, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Ibnu Abi Aufa radhiyallahu anhu. Allahumma Rabbana lakal hamd, mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Ini lafaz yang kedua. Allahumma Rabbana lakal hamd. Apabila kita bangkit daripada rukuk, bangun daripada rukuk, maka lafaz atau zikir yang kita baca, Allahumma Rabbana lakal hamd, mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du, yang bermaksud, ya Allah, Rabb kami,
Dia memuji kepada Allah, memanggil, berseru, menyeru kepada Allah. Segala puji hanyalah milikmu. Ini membesarkan Allah, mengagungkan Allah, memuji Allah. Mencakup seluruh langit dan bumi dan segenap yang engkau kehendaki selain daripada itu. Jadi kita ni, kalau baca doa ini ni menunjukkan bahawa kita mengagungkan Allah, memuji Allah Subhanahu wa ta'ala dengan besarnya ataupun luasnya isi langit dan bumi. La haula wala quwata illa billah. Jadi ini boleh kita amalkanlah sekali-kali kita baca Rabbana walakal hamd hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Pada salat yang lain pula kita baca doa ini, baca zikiran ini. Allahumma rabbana lakal hamd mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Allah Subhanahu wa ta'ala akan bangga apabila kepada seorang hamba tersebut apabila dia membaca zikiran ini. Karena dia telah mengagungkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga ni. Yang ketiga lafaz dia. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Rabbana lakal hamd. Ini bacaan yang ketiga lah. Apabila kita bangkit daripada ruku. Kalau tak nak mengamalkan zikiran yang kedua. Tapi sebaiknya diamalkan semua. Kita ganti-ganti baca dalam solat tu. Solat zuhur, membaca membaca Rabbana walakal hamd hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Asar, Allahumma Rabbana lakal hamd mil'us samawati mil'ul ardi mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Maghrib kita baca zikir lain. Rabbana lakal hamd mil'us samawati wal ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Ahla as-sana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wala yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Yang bermaksud, wahai Rabb kami, segala puji hanya milikmu, mencakup seluruh langit dan bumi dan segenap yang engkau kehendaki selain daripada itu. Engkau yang berhak atas segala pujian dan keagungan yang melebihi apa yang dikatakan oleh seorang hamba. Kami semua adalah hambamu. Wahai Rabb kami, tiada yang dapat menghalangi apa yang engkau berikan dan tiada yang dapat memberikan apa yang engkau halangi. Dan tiada bermanfaat kekuasaan seseorang dari siksamu. La haula wala quwata illa billah. Ini boleh kita baca ni. Boleh kita baca sebuah pujian atau zikir yang yang mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, bahwa pujian-pujian yang baik itu milik Allah Subhanahu wa taala dan itu adalah perkataan yang paling baik yang dikatakan oleh hambanya. Dan Allah itu dan tidak ada yang dapat menghalangi apa yang diberikan oleh Allah dan tidak ada yang dapat memberikan sesuatu yang dihalangi oleh Allah. Ini bacaan yang ketiga. Yang keempat sekarang. Ini agak panjang. Sama panjangnya dengan yang ketiga ni. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Ibnu Abbas. Bacaan zikiran dia iaitu Allahumma Rabbana lakal hamd mil'us samawati wa mil'ul ardi wa ma bainahuma wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Ahla as-sana'i wal majdi la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Lebih kurang sama tadi ya, lebih kurang sama maksud dia dengan bacaan yang ketiga ni. Jadi di sini ada 4 bacaan. Boleh kita terapkan semua ni, boleh kita amalkan semua. Supaya kita tahu. Baik, kita pergi kepada muka surat 122. Duduk lama di antara 2 sujud. Duduk lama di antara 2 sujud. Bagaimanakah duduk kita di antara 2 sujud yang selama ini kita lakukan? Adakah kita duduk lama ataupun duduk sementara ataupun duduk dalam beberapa minit ataupun sebagainya? Mari kita dengarkan penjelasan tentang duduk lama di antara 2 sujud. Baik. Dari Al-Barra bin Azib dia berkata, ini menceritakan bagaimana duduknya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara 2 sujud. Di mana beliau itu ketika duduk di antara 2 sujud beliau duduk begitu lama. Ya.
Kata Al-Bara' bin Azib, seorang sahabat, dia berkata, "Ramaktu salata ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Yang bermaksud, aku salat bersama Rasulullah. Fawajadtu qiyamahu farak'atahu. Kemudian aku mendapati bahawa lama berdiri beliau seperti rukuk beliau. La haula wala quwata illa billah. Jadi ketika lamanya berdiri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam solat, lamanya seperti beliau dalam rukuk. Seperti dalam rukuk. Sama-sama lama. Tapi di sini mungkin ada perbezaannya. Rukuk dia ni tak selama dalam tak sepanjang ataupun tak selama dalam berdirinya. Baik. Kemudian fa'tidaluhu ba'da ruku'ihi fasajdatahu. Ya. Beliau i'tidal, beliau setelah rukuk, sujud beliau. Kemudian fajalsatahu baina as-sajdataini fasajdatuhu. Fajalsatuhu ma baina at-taslimi wal insirafi qariban min as-sawa. Yang bermaksud duduk beliau, sujud beliau, duduk beliau di antara dua sujud. Sujud beliau lagi dan duduk beliau di antara salam dan berpaling pergi dari salat adalah hampir sama. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Jadi inilah duduk lama di antara dua sujud baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fajalsatahu bainas sajdataini fasajdatahu. Iaitu duduk beliau di antara dua sujud sama dengan sujud beliau lagi. Maksudnya beliau itu duduk di antara dua sujud lama. Seperti beliau itu sujud. Dalam redaksi lain, dalam hadis yang lain ataupun dalam hadis yang lain, dalam tulisan yang lain disebutkan, kanat salatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ruku'uhu wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i wa sujuduhu wa ma baina as-sajdataini qariban min as-sawa. Ya, yang bermaksud sifat salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu rukuknya, bangkitnya daripada rukuk iaitu i'tidal, sujudnya dan duduknya di antara dua sujud sama panjangnya ataupun lamanya hampir sama. Jadi apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam salat, rukuk, kemudian i'tidal, kemudian sujud, kemudian duduk di antara dua sujud, panjangnya dia hampir sama. Kurang lebih sama. Cuma di sini Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu menyebutkan dalam kitabnya Fathul Bari, ungkapan ataupun maksud lamanya hampir sama mengisyaratkan adanya perbezaan waktu. Jadi yang dimaksud di sini qariban minas sama ni. Qariban minas sawa bukan sama. Kalau sama langit. Kalau sawa sama. Qariban minas sama, hampir sama ni maksud dia, kata Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, yaitu mengisyaratkan ada perbedaan waktu. Jadi yang dimaksud di sini adalah lamanya atau panjangnya di antara dua sujud itu ada perbedaan. Dengan lamanya ketika dia rukuk, ketika dia sujud, ketika dia berdiri. Ada perbedaan di situ, kata Ibnu Hajar. Akan tetapi tidak ditentukan. Tidak ditentukan seberapa lama beliau itu duduk di antara dua sujud. Tidak ditentukan. Yang penting dia lama. Hal ini juga menunjukkan keharusan untuk tumakninah. Tumakninah ketika i'tidal dan duduk di antara dua sujud. Jadi hadis tadi itu juga mengisyaratkan bahwasanya salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah tumakninah. Sama dengan kita salat lah, wajib tumakninah. Sebagaimana diketahui bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam biasa memanjangkan rukuk dan sujud. Baik. Dari sabit dari Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, dia berkata, "Inni la alu an usalli bikum kama ra'aitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli bina."
Yang bermaksud, sesungguhnya, kata Anas bin Malik ni, pembantu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya aku tidak akan mempersingkat solat bersama kalian. Aku tidak mau mempersingkat, aku tidak mau cepat-cepat habis solat bersama kalian. Sebagaimana aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam solat bersama kami. Sabit berkata, kemudian Anas pun melakukan solat. Qala Sabitun fakana Anasun yasna'u syai'an la arakum tasna'unahu. Sabit berkata, kemudian Anas pun melakukan solat yang belum pernah aku lihat kalian melakukannya. Kana idza rafa'a min ar-ruku'i intasaba qa'iman. Yakni ketika mengangkat kepalanya dari ruku', dia berdiri tegak untuk beberapa waktu. Hatta yaqul al-qailu qad nasiya wa idza rafa'a ra'sahu min as-sajdati makasa hatta yaqul al-qailu qad nasiya. Sampai seorang berkata dalam hatinya, bergumam dalam hatinya, sungguh dia telah lupa kerana lamanya, dan apabila dia mengangkat kepalanya daripada sujud, dia pun duduk diam beberapa waktu sampai seorang bergumam ataupun berkata dalam hatinya, sungguh dia telah lupa. Tengok ni. Ketika para sahabat yang lain solat dengan Anas bin Malik, maka ketika Anas bin Malik ini rukuk, maka beliau itu mengangkat kepalanya dari rukuk dan berdiri lama. Setelah mengangkat kepalanya dari rukuk, Anas ini berdiri lama. Sehingga para sahabat yang bermakmum kepada Anas bin Malik mengira, Anas ni lupa ke mungkin? Anas ni lupa mungkin ya. Sebab dia berdiri lama. Dalam hatinya para sahabat ni berkata, Anas ni pasti lupa ni. Sebab dia berdiri lama. Begitu juga ketika Anas bin Malik mengangkat kepalanya daripada sujud. Yaitu duduk di antara dua sujud. Lama sekali duduk. Sehingga para sahabat yang menjadi makmum kepada beliau, dia berkata, Anas ni mungkin dia lupa. Mungkin dia lupa dalam solatnya ataupun apa. Sebab Anas bin Malik duduk di antara dua sujud dengan keadaan yang begitu lama. Qad nasiya, kata para sahabat. Ya, sungguh dia telah lupa. Bayangkan, dia mengatakan qad nasiya. Qad di sini maknanya adalah sungguh. Qad nasiya, sungguh telah dia lupa. Jadi para sahabat meyakini bahawa Anas itu disangka lupa. Padahal Anas tidak lupa. Anas mempraktikkan bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk di antara dua sujud yang begitu lama. Begitu juga dengan i'tidal, mengangkat kepalanya daripada rukuk. Beliau berdiam lama. La haula wala quwwata illa billah. Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala menyebutkan dalam Zadul Ma'ad. Tengok ni perkataan Ibn al-Qayyim berkaitan dengan dengan duduk di antara dua sujud. Duduk lama di antara dua sujud. Kebanyakan orang sudah meninggalkan sunnah ini sejak berakhirnya periode ataupun generasi para sahabat. Jadi banyak orang yang melupakan sunnah-sunnah ni yang telah dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Oleh kerana itu Sabit berkata, Anas melakukan solat tidak seperti solat yang kalian tunaikan. Jadi kata Sabit ni, solat Anas itu tidak seperti solat kalian. Dia duduk lama di antara dua sujud. Sampai ada orang yang berkata dalam hatinya, sungguh dia telah lupa kerana lamanya ataupun lalai. Padahal Anas bin Malik tidak lupa, tidak pula lalai. Dia mempraktikkan bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk lama di antara dua sujud. Tapi para sahabat ini tidak tahu hakikatnya itu apa. Kenapa Anas itu duduk lama di antara dua sujud. Adapun orang yang benar-benar melaksanakan sunnah Nabi dan dia tidak berpaling kepada perbuatan yang menyelisihinya, maka orang tersebut tidak akan menghiraukan perbuatan yang menyelisihi petunjuk ini. La haula wala quwwata illa billah.
Ini berkaitan dengan duduk lama di antara dua sujud. Jadi kalau kita nak praktikkan ataupun amalkan ini, silakan. Ini adalah perbuatan sunnah. Jadi apabila kita i'tidal, bangun daripada ruku, kita berdiam lama dipersilakan. Karena ini adalah sunnah. Kalau kita mengamalkan ini, berarti kita telah mengamalkan sunnah. Begitu juga halnya dengan duduk di antara dua sujud. Ini adalah perbuatan sunnah. Kalau kita menghidupkannya, insya Allah kita akan mendapatkan pahala. Jangan kita tergesa-gesa, jangan kita cepat-cepat untuk habis daripada solat kita. Karena kita ketika itu berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala. Semakin lama solat seseorang, semakin dia khusyuk. Ya. Semakin cepat solat seseorang, semakin dia mengurangi kehusyukan karena dia tergesa-gesa memikirkan perkara lain di luar solat. Sedangkan orang yang khusyuk di dalam solatnya, dia sentiasa ingin berinteraksi kepada Allah Subhanahu wa taala, menangis, mentadabburi apa yang dia baca dan sebagainya. La haula wala quwwata illa billah. Baik, bagian yang ke-18, muka surat 124. Memperbanyak istighfar ketika duduk di antara dua sujud. Ini seperti mana yang kita perbuat, seperti mana yang kita lakukan ketika kita duduk di antara dua sujud, kita membaca istighfar. Rabbighfirli, Rabbighfirli. Akan disebut dalam buku ini. Dari Hudzaifah bin Al-Yaman. Ya, jadi sunnah memperbanyak istighfar ketika duduk di antara dua sujud. Hudzaifah meriwayatkan, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu baina sajdataini, Rabbighfirli, Rabbighfirli. Nah, tengok ni. Sesungguhnya ketika duduk di antara dua sujud, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucapkan Rabbighfirli, Rabbighfirli. Ya Rabbku, ampunilah aku. Ya Rabbku, ampunilah aku. Ini tengok ni, bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara dua sujud. Ini yang sahih. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Abu Dawud, An-Nasa'i dan Ibnu Majah. Dan disahihkan oleh Syekh Al-Albani dalam Irwaul Ghalil. Masya-Allah tabaraka rahman. Inilah yang dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara dua sujud, yaitu Rabbighfirli, Rabbighfirli. Dalam riwayat lain juga disebutkan seperti mana yang kita baca Rabbighfirli warhamni warzuqni wa'fu anni dan sebagainya. Itu pun juga dalam hadis. Ataupun ada juga dalam hadis. Jadi intinya ketika kita solat, mengerjakan solat, sebenarnya kita juga meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah mengampuni dosa kita. Kita memperbanyak bacaan istighfar dalam di antara dua sujud kita. Rabbighfirli, Rabbighfirli. Apalagi ini sudah ada dalilnya untuk memperbanyak istighfar di antara dua sujud. Ibnu Baz rahimallahu taala mengatakannya. Sekarang bin Baz rahimallahu mengatakan, adapun mengenai duduk di antara dua sujud, semua orang yang tengah mengerjakan solat, yakni imam maupun makmum, berdoa Rabbighfirli, ya Rabbku, ampunilah aku. Jadi sama ada imam ataupun makmum, apabila mereka duduk di antara dua sujud, maka mereka dianjurkan untuk membaca istighfar Rabbighfirli, Rabbighfirli sebanyak 3 kali ataupun lebih. Banyak 3 kali ataupun lebih. Boleh kita baca 5 kali, 9 kali, 10 kali. Sampai berapapun ini tidak ada batas. Tiada batas. Yang wajibnya adalah membaca sebanyak 1 kali saja. Ini yang wajib. Membaca 1 kali. Ini menurut Imam bin Baz. Membaca 1 kali saja. Ini yang wajib. Yang sunnah lebih daripada 1. 2, 3, 4, 5 ke dan sebagainya. Sedangkan selebihnya adalah sunnah. Okey. Bin Baz rahimahullahu ta'ala juga mengatakan di dalam fatwanya, yang lebih utama hendaknya seseorang memperbanyak doa, memohon ampun ketika duduk di antara dua sujud. Sebagaimana disebutkan dalam hadis Nabi. Ya, sebagaimana disebutkan dalam hadis Nabi. Ini jadi memperbanyak bacaan istighfar di antara dua sujud. Boleh kita baca Rabbighfirli, Rabbighfirli. Sudah cukup. Ataupun kita mengulanginya sampai 3 kali.
Rabbi ufirli, Rabbi ufirli, Rabbi ufirli, Rabbi ufirli, Rabbi ufirli. Kalau kita tengah tergesa-gesa, ada hal lain, ada hal yang sangat urgen, yang sangat dalam emergensi, boleh kita baca satu kali, Rabbi ufirli. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Kita bangun daripada sujud, kita sebut Rabbi ufirli. Cukup. Okey. Yang ke-19 sekarang. Bagian yang ke-19 berkaitan dengan salat. Menggenggam tangan di atas lutut saat tasyahud akhir. Menggenggam tangan di atas lutut saat tasyahud akhir. Dari Abdullah bin Az-Zubair radhiyallahu anhu, dia berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qa'ada yad'u wada'a yadahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna wa yadahu al-yusra ala fakhidhihi al-yusra wa ashara bi isba'ihi as-sabbabah wa wada'a ibhamahu ala isba'ihi al-usta wa yulqimu kaffahu al-yusra rukbatahu. Yang bermaksud ketika duduk tasyahud akhir, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa. Beliau meletakkan tangan kanannya di atas paha kanan dan tangan kirinya di atas paha kiri serta mengacungkan jari telunjuknya dan meletakkan ibu jarinya di atas jari tengah. Lalu menggenggamkan telapak tangan kiri di atas lutut kirinya. Ini sudah kita ketahui semualah. Tak perlu panjang lebar lah untuk menjelaskan ini. An-Nawawi menyebutkan dalam syarah Muslimnya, dalam riwayat yang lainnya disebutkan wa yulqimu kaffahu al-yusra rukbatahu. Beliau menggenggam telapak tangan kiri di atas lutut kiri. Hadis ini merupakan dalil disunnahkannya melakukan hal tersebut. Para ulama sepakat tentang sunnahnya meletakkan telapak tangan kiri tepat di pangkal lutut ataupun di atas lutut. Sebahagian mereka berpendapat bahawa telapak tangan tersebut diletakkan tepat di pangkal ataupun searah dengan lutut. Inilah makna wa yulqimu kaffahu al-yusra rukbatahu. Beliau menggenggam telapak tangan kirinya di atas lutut kiri. Hikmah peletakannya di atas lutut adalah agar terhindar daripada hal-hal yang sia-sia. Bagian yang ke-20, meludah ke kiri 3 kali ketika mendapat gangguan syaitan. Ini yang banyak kita alami lah. Kebanyakan yang kita alami dalam solat kita iaitu merasa was-was. Ada gangguan daripada syaitan. Kadang di antara kita tidak faham, tidak sadar bahawa kita itu solat. Tiba-tiba kita angkat tangan, Allahu Akbar. Lepas tu baca doa istiftah. Subhanakallahumma bihamdik dan sebab doa iftitah yang kita ketahui kita baca. Lepas kita baca iftitah, kita baca alhamdulillah. Baca surah Al-Fatihah. Baca surah Al-Fatihah. Namun ketika baca doa istiftah dan Al-Fatihah, kita tidak menyadari apa yang kita baca. Sebab kita melamun, memikirkan sesuatu benda ataupun perkara di luar solat. Memikirkan tentang makanan, belum makan lagi. Memikirkan tentang bil air, belum bayar lagi. Memikirkan rumah, memikirkan kereta yang ada di bengkel dan sebagainya. Sehingga dia tidak sedar bahawa dia tengah solat menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ini tidak lain, merupakan gangguan syaitan. Ini adalah was-was daripada syaitan. Ini perlu kita perhatikan nih, ambil perhatian daripada kita. Sebab kalau kita tidak berhati-hati dengan gangguan syaitan ini, maka solat kita mungkin akan sia-sia. Kalau tidak sia-sia mungkin pahala dalam solat itu kita tidak akan mendapatkan pahala yang sempurna. Mungkin akan dikurangi dan sebagainya. Tengok nih. Apabila kita mendapat gangguan syaitan dalam solat, apa yang harus kita perbuat? Apa yang harus kita lakukan? Tengok ni. Tidak sedikit orang yang solat mengeluhkan musibah ataupun perasaan was-was, merasa diganggu ataupun terganggu yang mereka alami dalam solat yang merupakan tiang agama
sehingga mereka itu tidak dapat mengerjakannya dengan khusyuk. Betul sekali. Karena ada sifat waswas ni, seseorang itu tidak dapat mengerjakan solat itu dengan khusyuk. Bahkan ini merupakan perkara yang paling mengganggu kita ketika kita mengerjakan solat. Yaitu waswas. Ya, gangguan syaitan. Akibatnya, kesannya, solat tersebut tidak memberikan dampak positif bagi hati dan kehidupan sosial mereka dikarenakan selalu menuruti perasaan was-was itu. Akibatnya, setelah ataupun selepas kita solat, kita tidak merasakan hal yang positif daripada solat yang kita kerjakan. Hati kita tidak merasa senang, hati kita tidak merasa gembira, karena solat kita tidak khusyuk. Bahkan kita merasa nyesal. Selepas dia mengucapkan salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Dia baru sadar, aku ni solat. Apa yang aku baca tadi? Baru dia merasa seperti itu. Sehingga dia merasa menyesal. Macam mana solatku ini? Diterima tak ya? Aku tadi baca Al-Fatihah, baca surah-surah. Tapi aku tak ingat apa yang aku baca tadi. Aku pula tak ingat berapa rakaat yang aku kerjakan tadi. Banyak yang seperti itu. Merasa menyesal. Apabila solat sudah dikerjakan dan solatnya tidak khusyuk. Merasa menyesal. Dan ini kadang ana pernah alami juga. Padahal terdapat amalan sunnah yang diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika kita mengalami hal kegundahan tersebut. Nah, ini ada ajarannya. Ada ajaran sunnah. Kita diajarkan oleh sunnah apa yang harus kita lakukan apabila kita mendapat gangguan syaitan dalam solat kita. Namun amat disayangkan anjuran beliau itu tidak diamalkan oleh kebanyakan orang yang solat. Sama ada karena tidak tahu, lalai, tidak mau mengamalkan, maupun malu mengamalkannya. Nih tengok nih. Memang ini berlaku di kalangan masyarakat Islam. Apabila mereka terganggu oleh syaitan, mereka tidak melakukan perkara sunnah yang dianjurkan untuk menghalau syaitan itu. Tidak ada dijumpai di antara mereka apabila mereka lupa terhadap bacaan ke, lupa apa yang mereka baca ke, mereka tidak berbuat sesuatu. Mereka terus continue je. Terus meneruskan apa yang mereka baca. Terus sujud, terus i'tidal dan sebagainya. Padahal ada sunnah yang diajarkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apabila kita diganggu oleh syaitan. Tiba-tiba merasa sadar. Aku ni lagi baca istiftah. Aku ni lagi sujud. Tapi aku tak ingat apapun. Contohlah. Ada ni. Mari kita tengok. Banyak memang tidak melakukan hal itu disebabkan oleh lalai ataupun tidak tahu ataupun tidak mau mengamalkannya. Mungkin dia malu ke tidak mau mengamalkan amalan tersebut. Ini hadis dia. Untuk kita berlindung daripada syaitan. Dari Utsman bin Abu al-As radhiyallahu anhu bahwasanya dia pernah menemui Nabi dan berkata, Utsman bin Abdul As, dia pernah mengadu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata dia, "Ya Rasulullah, inna syaitana qad hala baini wa baina salati wa qiraati yalbisuha alayya." Yang bermaksud, wahai Rasulullah, sesungguhnya syaitan telah datang dalam solatku dan membuat bacaanku kacau dan rancu. Jadi ini Utsman ni datang kepada baginda, dia mengadukan tentang solatnya yang sering dikacau oleh syaitan. Wahai baginda Nabi, solatku ni selalu terganggu oleh syaitan. Bacaanku, solatku tidak khusyuk. Selalu ada kacau. Kemudian faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Dzaka syaitanun yuqalu lahu khinzib." Apa kata baginda? Itu yang datang kepada kamu itu adalah syaitan yang disebut dengan khinzib. Yang mengkacau bacaan kamu ataupun yang mengkacau salat kamu itu adalah syaitan yang disebut khinzib. Jadi apabila kita solat dan kita tidak teringat ataupun tidak sadar dengan solat kita, maka jelas confirm solat kita itu tengah diganggu oleh syaitan khinzib. Apa yang perlu kita lakukan? Kata baginda, "Fa idza ahsastahu ta'awwadz billahi minhu."
Jika kamu merasakan kehadirannya, jika kamu diganggu oleh syaitan itu dalam solatmu, maka segeralah meminta perlindungan kepada Allah Azza wa Jal. Segera kamu membaca ta'awud. Apa dia? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Terus dia baca bertawud, meminta perlindungan kepada Allah agar dia tidak diganggu oleh syaitan. Caranya tadi membaca ta'awud. Tiba-tiba kita baca surah Al-Fatihah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Dari ayat yang pertama sehingga ayat yang ketiga nih kita tak perasan bahwa kita sedang solat. Lalu pada ayat yang keempat, Maliki Yaumiddin, kita baru teringat, baru sadar, aku ni solat. Ketika kita teringat bahwa kita tidak menyadari apa yang kita baca, ketika itu kita dianjurkan untuk membaca ta'awud dengan tujuan meminta perlindungan kepada Allah daripada gangguan syaitan. Jadi kita terus baca A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sama ada kita menjadi makmum ke ataupun imam. Kemudian setelah kita membaca ta'awud, watfil ala yasarika salasan. Yang bermaksud, lalu meludahlah ke sebelah kirimu 3 kali. Disuruh meludah. Ya, ludah ke kiri 3 kali. Macam tu. Jadi selepas kita A'udzubillahi minasyaitonirrajim, meludah ke kiri 3 kali. Tapi jangan meludah banyak. Kalau ludahnya terlalu banyak nanti akan mengotori tempat solat. Jadi sedikit saja. Yang penting dia ada percikan ludah. Meludah sedikit saja. Meludah 3 kali. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu sudah cukup. Jangan kita meludah ludah itu yang memenuhi mulut, tak boleh ni. Tak boleh. Cuf semua. Bahaya ni nanti. Apalagi nanti kalau bau, maka makmum yang lain akan merasa terganggu. Apalagi masjidnya ataupun suraunya lagi bersih. Sedikit sahaja. Jadi apa yang kita perlu lakukan apabila kita diganggu oleh syaitan dalam solat? Yang pertama membaca ta'awud, berlindung kepada Allah. Yang kedua meludah ke kiri 3 kali. Meludah ke kiri 3 kali. Qala fafa'altu dhalika fa'adhabuhu Allahu anni. Utsman bin Abdul As lalu berkata, fafa'altu dhalika, kemudian aku pun melakukannya, fa'adhabuhu Allahu anni, dan Allah Azza wa Jalla menghilangkan gangguan itu dari diriku. La haula wa la quwata illa billah. Inilah solat sahabat. Apabila mereka itu solat merasa terganggu, tidak khusyuk, mereka terus berjumpa dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam minta solusi agar solat mereka itu merasa khusyuk. Cuman kita yang solat ni dan tidak merasakan kehusyukan, adakah kita pernah pergi kepada ahli ilmu, kepada ulama, kepada ustaz, kepada kiai untuk menanyakan hal tersebut? Ini mungkin tidak ada. Mereka membiarkan begitu saja solatnya berlalu dengan tidak khusyuk. Sebenarnya ini adalah hal yang paling penting untuk kita tanyakan kepada yang ahli, kepada ahli zikr, kepada para ulama. Bagaimana mereka itu, macam mana cara mereka itu mengerjakan solat dengan khusyuk. Baik. Kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, hadis ini menunjukkan sunnahnya meminta perlindungan kepada Allah Azza wa Jalla dari syaitan, disertai dengan meludah ke sebelah kiri sebanyak 3 kali saat merasakan gangguannya. Kalau kita sudah tahu tentang hadis ini ataupun ilmu ini, maka kita harus ataupun dianjurkan untuk mengamalkannya. Ya? Dan kita sebarkan dan kita beritahu kawan-kawan kita, orang tua kita, anak-anak kita, apabila mereka terganggu ataupun merasa terganggu dalam solat itu, hendaknya membaca ta'awud 1 kali dan meludah ke kiri 3 kali. Ini perlu disampaikan. Kalau kita sampaikan kepada orang lain, maka kita akan mendapatkan pahala tersebut. Dan seperti mana yang sudah disebutkan dalam hadis, pahala itu tidak akan dikurangi sedikit pun. Karena dia telah menghidupkan sunnah. Syekh bin Baz berkata, tidak berdosa menolehkan kepala dalam solat untuk meminta perlindungan kepada Allah Azza wa Jalla
dari syaitan ketika merasakan gangguannya itu. Bahkan hal itu disunahkan bila sangat diperlukan, maka seseorang cukup menolehkan kepala sahaja. Bin Bas juga berkata, disyariatkan kepada orang yang hendak solat, baik lelaki maupun perempuan, agar bersungguh-sungguh dalam mengerjakannya, bersikap khusyuk dan menghadirkan perasaan dalam diri hatinya bahawa dia sedang berhadapan dengan Rabbnya, sehingga syaitan akan menjauhinya dan orang itu terhindar dari gangguannya. Hal ini dilakukan sebagai wujud pengamalan firman Allah Azza wa Jalla dalam surah Al-Mu'minun ayat yang pertama sehingga yang kedua. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Yang bermaksud sungguh beruntung orang-orang yang beriman. Siapakah mereka ni? Orang-orang yang beruntung, yaitu orang-orang yang beriman, yaitu orang yang khusyuk dalam salatnya. Orang yang khusyuk dalam salatnya. Ini mafhum muwafaqah. Mafhum dia, pemahaman dia. Ya, pemahaman dia. Adapun mafhum mukhalafah, ya, in the opposite, ya, pemahaman sebaliknya, sungguh rugi orang yang beriman, yaitu orangnya yang yaitu yang solatnya tidak khusyuk. Ini mafhum mukhalafah dia. Bagaimana kita sebagai orang yang beriman agar solat kita menjadikan kita itu beruntung, tidak lain itu khusyuk. Kalau tidak khusyuk, berarti solat kita tidak menjadikan kita sebagai orang yang beruntung. Macam mana kita nak beruntung, nak menjadi orang yang beruntung, sedangkan solat kita tidak khusyuk? Kita mengingat di luar sana, mengingat harta, mengingat dunia, padahal dia lagi berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menerima solatnya kalau dalam solat itu ternyata yang ada di dalam hatinya adalah benda lain, bukan Allah. Benda lain, bukan Allah. Maka boleh kita fikirkan sendiri. Kapanpun gangguan tersebut semakin menjadi-jadi, seseorang disyariatkan untuk meminta perlindungan kepada Allah Azza wa Jalla dari golongan syaitan yang terkutuk. Walaupun dia sedang mengerjakan solat, iaitu dengan meludah ke sebelah kiri sebanyak 3 kali. Dan meminta perlindungan kepada Allah Azza wa Jalla sebanyak 3 kali pula. Sebagaimana Rasulullah memerintahkan Utsman bin Abdul As untuk melakukannya. Dalam Majmu' Al-Fatawa karya Ibn Bas. Okey, di sini disebutkan ya, meminta perlindungan kepada Allah 3 kali pula. Baik. Meludah sebelah kiri sebanyak 3 kali dan meminta perlindungan kepada Allah sebanyak 3 kali pula. Berarti dalam fatwa Ibn Bas, dia membaca ta'awudz 3 kali dan meludah 3 kali. Cuman kalau kita tengok dalam hadis ini, dia tak disebutkan berapa kali. Dia hanya menyebutkan fata'awwadz billahi minhu. Dan berlindunglah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala daripadanya. Watfil ala yasarika salasan, dan meludahlah ke sebelah kirimu 3 kali. Yang 3 kali ini adalah meludah. Untuk membaca ta'awudz hanya disebutkan 1 kali saja. Wallahu ta'ala alam. Baik, bagian ke-21. Bervariasi dalam jumlah bacaan zikir setelah solat. Maksudnya, ada beberapa bacaan zikir dalam solat. Tidak sama. Ya. Banyak hadis yang menjelaskan tentang bacaan zikir yang berbeza setelah solat. Dan ini boleh diamalkan oleh kita semua. Jadi bagian 21 ini adalah menjelaskan tentang bacaan zikir yang berbeza setelah solat. Dan ini semuanya ada hadisnya. Ini pentinglah bagi kita nih. Bagaimana zikir yang disyariatkan, yang dianjurkan kepada kita untuk dibaca selepas kita solat. Adakah zikir yang kita baca, yang biasa baca, seperti Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ini yang bisa kita jumpai dalam masjid-masjid itulah. Coba kita tengok sekarang. Adakah zikir yang kita baca ni, adakah dia
ada dalam riwayat hadis ataupun dia dicipta oleh manusia. Bagaimana sebenarnya bacaan zikir yang betul? Sebab kalau kita tengok, kalau kita telusuri dalam bacaan-bacaan zikir imam ni, di dalam masjid ke, sama surau ke, dia macam ada perbezaan daripada yang disebutkan dalam hadis. Manalah untuk kita mengetahuinya, mari kita tengok bersama-sama ni. Ada beberapa hadis menerangkan zikir-zikir setelah solat. Betul, memang banyak sekali. Di antaranya hadis yang menyebutkan jumlah bacaan tasbih. Jumlah bacaan tasbih yang disunahkan kita selepas kita solat membaca tasbih. Di antaranya, meskipun sifat zikir tersebut diungkapkan secara berbeza, tetapi semuanya benar berdasarkan hadis sahih. Yakni masuk dalam kategori perbedaan yang bersifat variatif, bukan bertentangan, sebagaimana keterangan para ulama. Jadi untuk bacaan zikir setelah solat ni memang dia banyak hadisnya, dan hadisnya berbeza-beza. Ada yang suruh baca ini, sebanyak ini dan sebanyak itu. Mari kita tengok. Oleh kerana itu, hendaknya seseorang muslim membaca zikir pada satu waktu menurut sifat yang ini, dan pada waktu yang lain membaca zikir menurut sifat yang berbeza. Jadi bagi kita inilah sangat baik untuk mempelajari tentang zikir-zikir yang dibaca dalam solat. Sekali-kali dalam solat asar baca zikiran ini, sekali-kali dalam solat maghrib berzikir seperti ini, sekali-kali dalam solat subuh berzikir seperti ini. Ini untuk menghidupkan semua sunnah yang berkaitan dengan zikir-zikir selepas solat. Baik. Dengan demikian, dia boleh mengamalkan semua variasi sifat bacaan zikir sebagai wujud pengamalan terhadap sunnah Nabi SAW. Betul. Seperti mana yang sudah dijelaskan tadi. Di antara hadis-hadis tersebut adalah dari Abdullah bin Amr, dia berkata Rasulullah SAW bersabda. Ini yang pertama. Yang pertama, hadis Abdullah bin Amr. Dia berkata Rasulullah SAW bersabda. Sabda baginda Nabi, khallatani wa fi riwayatin khaslatani la yuhsihima rajulun muslimun illa dakhala al-jannah ala wa huma yasirun wa man ya'malu bihima qalilun. Apa maksud dia? Ada dua hal yang apabila diamalkan oleh seorang muslim, maka dia akan masuk syurga. Kedua hal itu sangat senang sekali, mudah sekali. Tengok ni. Ada dua hal yang apabila dikerjakan oleh seorang muslim, dia akan masuk syurga. Ini adalah hadis. Ini jaminan ni. Ini adalah hadis. Dua perkara. Di mana kedua perkara itu ringan sekali, mudah sekali. Ya. Tetapi kata baginda, wa may ya'malu biha qalil, yang mengamalkannya sangat sedikit. Apa dia? As-salawatul khamsu yusabbihu ahadukum fi kulli duburi kulli salatin ashran wa yahmaduhu ashran wa yukabbiruhu ashran fahiya khamsuna wa mi'atun fil lisan wa alfun wa khamsumi'atin fil mizan. Apa maksud dia? Yaitu salat 5 waktu. Jelas? Salat 5 waktu akan mengantarkan kita kepada surga. Bahkan ini adalah fardu yang paling wajib. Dan ini yang pertama kali akan dihisab nanti di yaumil qiyamah. Awalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-salah. Pertama kali akan dihisab di yaumil qiyamah adalah solat. Ingat, antum yang bekerja, ni, yang bekerja di ofis ke, bekerja di ladang ke, bekerja di mana-mana tempat, ingat, solat jangan sampai lupa. Walaupun anda seorang ahli maksiat, ahli zina, mencuri dan sebagainya, amalan yang satu ini jangan sampai antum lupakan. Tidak boleh. Tidak boleh. Baik. Ya, jadi yang pertama, solat 5 waktu. Di mana setiap selesai solat, salah satu dari kalian bertasbih, bertahmid, bertakbir, masing-masing 10 kali.
Inilah merupakan dua perkara mudah, perkara senang yang mengantarkan kita ke dalam surga. Yang pertama apa? Solat 5 waktu. Yang kedua, selepas solat 5 waktu, kita dianjurkan untuk membaca tasbih 10 kali, tahmid 10 kali, takbir 10 kali. Sehingga total semuanya adalah 150 zikir dalam lisan. Ya, satu hari, satu malam, jumlah tasbih, jumlah tahmid, jumlah takbir yang kita baca selepas solat adalah 150. Kalau kita nak ikutkan hadis riwayat Abdullah bin Amr. Tahmid 10, takbir 10, tasbih 10. Yang biasa kita kerjakan tasbih 10, tasbih 33, tahmid 33, takbir 33 ataupun 34. Kemudian diakhirkan dengan la ilaha illallah. Ini yang biasa kita buatlah, yang umum kita buat. Namun 1.500 di timbangan amal kebaikan. Kemudian Amr melanjutkan. Kemudian baginda Nabi SAW melanjutkan, menyambungkan. Wa ana ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kata Abdullah bin Amr. Wa ana ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqiduha biyadihi. Wa idza awa ahadukum ila firashihi aw madja'ihi sabbaha 33 وحمد 33 وكبر 34 فهي 100 على اللسان و1000 في الميزان. Yang bermaksud, ya, kata Abdullah bin Amr, saya melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghitung zikirnya dengan jari-jari, yaitu hujung jari beliau. Jadi yang disunahkan adalah ketika berzikir itu menggunakan jari-jari, bukan menggunakan tasbih. Walaupun menggunakan tasbih ini sebagian ada yang membolehkan, sebagian ada yang membid'ahkan. Tapi kalau kita nak ikutkan baginda Nabi, menggunakan tangan. Menggunakan tangan. Hitung dengan jari-jari. Jika di antara kalian hendak menuju ke ranjangnya, hendak tidur, hendak menuju ke katilnya, ataupun tempat tidur, maka bertasbihlah 33 kali, bertahmid 33 kali, dan bertakbir 34 kali, sehingga semuanya menjadi 100 zikir di lisan. Namun 1000 di timbangan amal kebaikan. Tengok ni. Kalau kita nak tidur, dianjurkan untuk bertasbih, membaca subhanallah 33, membaca tahmid alhamdulillah 33, membaca Allahu Akbar 34 ketika kita mau tidur. Ini yang disunahkan. Kemudian qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ayyukum ya'malu fil yawmi wal lailati 2500 sayyi'atin qila ya Rasulullah kayfa la nuhsiha faqala inna asy-syaitana ya'ti ahadakum wa huwa fi salatihi فيقول اذكر كذا ويأتيك عند منامه فينيمه. Tengok ni. Yang bermaksud, beliau bertanya, siapakah di antara kamu yang melakukan 2.500 keburukan dalam sehari semalam? Maksudnya apabila seorang muslim mengamalkan zikir tersebut kemudian mendapatkan 2.500 kebaikan, sementara amal buruknya sedikit, maka sudah tentu kebaikannya itu akan menghapus semua amal buruknya. Ada sahabat berkata, wahai Rasulullah, bagaimana mungkin kami mengetahui hal itu sementara kami tidak pernah menghitungnya? Beliau menjawab, sesungguhnya syaitan selalu mendatangi seorang dari kalian ketika ia sedang mengerjakan solat. Lalu syaitan itu mengganggunya dengan ucapan, coba engkau ingat tentang ini. Coba engkau ingat tentang ini. Tengok ni. Dalam solat kita itu, ini sudah confirm. Dinyatakan oleh baginda Nabi.
Apabila di antara kita ni solat, syaitan akan datang kepada kita. Lalu dia berkata, udhkur kada, udhkur kada. Ahmad, Muhammad, ya, Fatimah, udhkur kada. Ingat ini, ingat ini, ingat ini. Dan itulah memang sesuai lah ketika kita solat. Allahu Akbar, mula-mula kita sebut Allahu Akbar, takbir tu khusyuk kan. Lepas tu kita baca istiftah mungkin khusyuk. Baca Al-Fatihah mungkin khusyuk. Baca surat mungkin kita khusyuk. Ketika kita rukuk, syaitan berbisik. Ingat ini. Udhkur kada, ingat ini, ingat ini. Apa yang dia ingat? Yang dia ingat adalah perkara yang di luar. Ingat masak lah, ingat minuman lah, ingat pergi jalan-jalan lah, dan sebagainya. Ingat keluar, ingat ingin pergi keluar dan sebagainya. Pasti syaitan akan membisikkan seperti itu. Cara mengatasinya tadi, berta'awud dan meludah ke kiri 3 kali. Alright. Dan syaitan juga akan mendatanginya ketika hendak tidur, lalu membuatnya lupa untuk mengamalkan zikir tersebut. Ketika kita mau hendak tidur, syaitan akan mendatangi kita agar kita itu lupa membaca doa. Makanya disunnahkan ketika kita mau masuk rumah, disunnahkan baca doa agar syaitan itu tidak mempunyai tempat untuk bermalam. Di antara doa yang disunnahkan adalah Bismillahi walajna wa Bismillahi kharajna. Jap. Masuk rumah ke keluar rumah? Tengok. Takut saya silap. Bismillahi walajna wa Bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Itu keluar ke atau masuk? Atau boleh cek sendirilah. Walaupun macam lupa ni. Okey. Bagian ke-22. Jadi tadi kesimpulan dia, bacaan zikir setelah solat di sini disebutkan yaitu membaca tasbih subhanallah 10 kali setelah kita solat, kemudian tahmid alhamdulillah 10 kali setiap selepas solat, kemudian Allahu Akbar 10 kali selepas kita solat. Okey. Ini yang pertama ya, yang pertama. Baik, bagian yang ke-22 muka surat 130. Bertasbih, bertahmid, bertakbir sebanyak 25 kali, kemudian ditambah dengan tahlil. Ini yang kedua. Riwayat yang kedua. Yang kita baca selepas solat. Bertasbih sebanyak 25 kali. Bertahmid dan bertakbir sebanyak 25 kali. Tengok hadis dia yang pertama. Daripada Zaid bin Sabit radhiyallahu ta'ala anhu, dia berkata, Umiru an yusabbihu dubura kulli salatin 33 wa yahmadu 33 wa yukabbiru 34. Yang bermaksud mereka diperintahkan untuk bertasbih sebanyak 33 kali, bertahmid sebanyak 33 kali, dan bertakbir sebanyak 34 kali setiap selesai mengerjakan solat. Ini yang kita amalkan lah, yang biasa kita amalkan. Membaca tasbih 33, membaca tahmid 33, membaca takbir 34. Setiap selepas solat. Kemudian, fa'utiya rajulun minal ansari fi manamihi. Kemudian seorang ansar, ni seorang lelaki ansar, bermimpi didatangi oleh seseorang yang bertanya kepadanya. Faqila lahu, Amarakum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tusabbihu dubura kulli salatin 33 wa tahmadu 33 wa tukabbiru 34. Yang bermaksud, adakah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kamu setiap selesai mengerjakan solat untuk bertasbih 33 kali, bertahmid sebanyak 33 kali, dan bertakbir sebanyak 34 kali. Kemudian, jadi orang ni, seorang lelaki ni dia mimpi. Ada seorang bertanya kepada seorang lelaki Ansar ni dalam mimpinya, baginda menyuruh engkau baca tasbih tak?
baca tasbih 33 kali, tahmid 33 kali, takbir 34 kali setiap selesai solat. Pernah tak baginda Nabi menyuruh demikian? Ini dalam mimpinya. Lepas tu, qala na'am. Qala, faj'aluka 25 waj'alu fiha tahlil. Falamma asbaha ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam فذكر له ذلك فقال اجعلوها كذلك. Tengok ni. Dia menjawab, iya, betul. Baginda Nabi menyuruhku seperti itu. Ya. Yang bertanya tadi berkata lagi. Yang bertanya tadi tu dalam mimpinya dia berkata, cukuplah kamu ni bertasbih, bertahmid, bertakbir sebanyak 25 kali saja. Kalau begitu sekarang ni, kamu cukup membaca tasbih 25. Bertahmid 25. Bertakbir 25. Itu sudah cukup. Lalu ditambah dengan mengucapkan tahlil la ilaha illallah. Maka setelah dia bangun, pada pagi harinya, orang Ansar tersebut menjumpai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma asbaha ata Nabi sallallahu alaihi wasallam fadzakara lahu dzalika faqala ij'aluha kadzalika. Untuk menyampaikan perihal mimpinya. Ni orang Ansar tersebut menemui baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan mimpi yang dia lihat dalam tidurnya. Bahawa ada seorang yang menyuruhnya membaca tahmid 25, membaca tasbih 25, bertakbir 25. Jadi ini diceritakan kepada baginda Nabi, wahai sekian. Mendengar itu beliau bersabda, jadikanlah zikir kalian seperti itu 25 kali ditambah tahlil la ilaha illallah. Ini langsung direspon oleh baginda Nabi dan disetujui oleh baginda Nabi. Kalau begitu, kamu zikirlah seperti yang dikatakan orang Ansar itu dalam mimpinya. Dalam mimpimu. Kamu sekarang berzikir 25, membaca tasbih 25, tahmid 25, takbir 25 dan tutup dengan tahlil la ilaha illallah. Jadi bolehlah. Jadi boleh. Jadi yang ketiga, kita boleh membaca tasbih 25. Subhanallah. Tahmid 25, takbir 25, berarti semuanya 75 ditambah tahlil 76. Dengan tahlil. Ya, dengan tahlil. Baik. Hadis kedua. Tadi ini hadis yang pertama. Hadis kedua dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna rajulan ra'a fi ma yara an-na'im qila lahu bi ayyi shay'in amarakum nabiyyukum sallallahu alaihi wasallam qala amarna an nusabbiha 33 wa nahmada 33 wa nukabbira 34 fatilka 100 qala sabbihu 25 واحمدوا 25 وكبروا 25 وهللوا 25 فتلك 100. Ini dalam riwayat Abdullah ibn Umar. Tadi itu dalam riwayat Zaid bin Sabit. Kedua-duanya ini adalah sahih. Kalau yang tadi itu sama-sama diriwayatkan oleh An-Nasa'i ya. Yang bermaksud seseorang lelaki Ansar bermimpi ditanya seseorang. Lelaki Ansar bermimpi ditanya oleh seseorang. Apa pertanyaan dia, soalan dia? Apa yang diperintahkan oleh nabimu? Dia menjawab, beliau menyuruh kami bertasbih sebanyak 33 kali. Bertahmid sebanyak 33 kali. Dan bertakbir sebanyak 34 kali. Jadi semuanya berjumlah 100 kali. Orang yang bertanya tadi berkata, bertasbihlah kalian sebanyak 25 kali. Bertahmidlah sebanyak 25 kali. Bertakbirlah sebanyak 25 kali. Dan bertahlillah sebanyak 25 kali. Jadi semuanya berjumlah 100 kali.
فلما أصبح ذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله افعلوا كما قال الأنصاري. Pagi harinya mimpi tersebut disampaikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lantas beliau bersabda, lakukanlah sebagaimana yang disebutkan oleh orang Ansar itu. Jadi dalam riwayat hadis yang kedua ini, bahawa orang tersebut dalam mimpinya disuruh membaca tasbih sebanyak 25 kali. Kemudian disuruh membaca tahmid 25 kali. Berarti sudah 50. Kemudian dia disuruh baca takbir 25 kali. 75 dah. Kemudian yang keempat disuruh membaca tahlil. La ilaha illallah. 25 kali. Berarti jumlahnya 100. Pada esok harinya, orang yang bermimpi ini ya, langsung menceritakan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa dia disuruh bertasbih sekian. Lalu apa kata baginda Nabi? If'alu kama qala al-Ansari. Baginda Nabi berkata kepada sahabat, kalau begitu kerjakanlah, lakukan sebagaimana yang disebutkan oleh orang Ansar ini. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menganjurkan kepada para sahabat untuk membaca tasbih, bertahmid, bertakbir, bertahlil sebanyak 25 selepas solat fardu. Jadi kalau ada dalam masjid dalam surau tu, dia membaca tasbih 25, membaca tahlil 25, membaca takbir 25, membaca la ilaha illallah 25, dia berarti berdalil ataupun mengamalkan hadis yang diriwayatkan oleh An-Nasa'i, dan hadisnya ini adalah hadis hasan sahih. Jadi jangan ditegur apabila seseorang itu selepas solat dia berzikir la ilaha illallah. La ilaha illallah 25 kali. Jangan ditegur karena di sini ada hadisnya. Sebab yang kita biasa baca adalah subhanallah 33 kan. Allahu apa? At-tahmid 23, takbir 34, kemudian diakhirkan dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Yang biasa kita baca. Sekarang kita sudah tahu ilmunya bahwa dalam bacaan itu ada tahlil sebanyak 25. Jadi di sini kesimpulan dia, dalam bacaan selepas kita solat itu setidaknya di sini ada beberapa riwayat ya. Di sini ada beberapa riwayat. Saya petik di sini daripada artikel Al-Islam Soal wa Jawab. Di sini ada 4. Kata Syekh Muhammad bin Utsaimin rahimahullahu taala, at-tasbih khalfa as-salawati warada ala 4 anwa'in. Bacaan tasbih selepas solat fardu itu ada 4 jenis. Ini 4 jenis ya. Tasbih. Yang pertama, subhanallah dibaca 10 kali. Yang kedua, alhamdulillah 10 kali. Allahu akbar 10 kali. Ini yang pertama. Berarti jumlah dia semua adalah 30. Subhanallah 10 kali, alhamdulillah 10 kali, Allahu akbar 10 kali. Ini sudah cukup. Ini yang pertama. Jenis yang kedua, tasbih yang kedua yaitu subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Ya, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Ini dibaca 1 kali sekaligus. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ini disambung. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar dibaca 33. Berarti total dia semua bilangannya ada 99. Kemudian diakhirkan dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini yang kedua. Yang ketiga. Betul yang ketiga nih. Jadi yang kedua ni disambung semuanya. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Dibaca 33 kali.
Nah, kalau dibaca satu-satu, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Baik, yang ketiga, jenis bacaan tasbih, yaitu subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Ini sigat yang ketiga. Bentuk tasbih yang ketiga. Yang dibaca selepas salat. Yang keempat, bentuk tasbih yang dibaca selepas salat, iaitu subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa Allahu Akbar. Saya ulang lagi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Dibaca sebanyak 25 kali. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Berarti di sini ada tasbih, ada tahmid, ada tahlil, ada takbir. Yang mana keempat ni dibaca sambung semua. Sebanyak 25 kali. Sebanyak 25 kali. Naam. Berarti jumlah semua adalah 100. Jumlah semua adalah 100. Okey. Nah, ini boleh kita amalkan lah. Ya? Boleh kita amalkan insyaAllah ta'ala. Baik. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan ya. Minggu hadapan kita akan sambung kepada bab yang ke-6, iaitu sunnah seputar salat sunnah. Sunnah-sunnah dalam salat sunnah ni. Iaitu muka surat 132. Naam, hadza wallahu ta'ala alam. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada diri sendiri. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita tutup perjumpaan kita dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.